Institut Sukan Negara SN akan berbincang dengan pihak berkuasa tempatan PBT bagi melihat keperluan untuk mensyaratkan penyediaan peranti defibrillator luaran automatik AED di setiap premis yang dijadikan pusat latihan atlet, terutamanya membabitkan sukan badminton. Menteri Belia dan Sukan Hannah Yeoh berkata beliau dihubungi ISN yang memaklumkan mengenai cadangan itu dan sedang di peringkat penelitian bagaimana ia boleh dilaksanakan. Badminton dia sangat stressful on the body lah. Bukan semua orang boleh main dengan selesa kan. So ISN sedang meneliti perkara tersebut untuk bawa perbincangan dengan PBT, pihak berkuasa tempatan, untuk syaratkan mesin yang AED itu, untuk pastikan ada PBT yang sudah ada syarat, tetapi bukan semua PBT ada syarat tersebut. Selain mewajibkan penyediaan kemudahan AED, beliau berkata ia juga penting untuk memastikan terdapat pegawai terlatih yang mahir menggunakan peranti berkenaan ketika berlaku situasi kecemasan. Cadangan itu dikemukakan susulan kematian pemain muda Cina Zhang Ziji selepas rebah di gelanggang semasa Kejohanan Remaja Asia di Yogyakarta, Indonesia ahad lepas. Zhang, pemain badminton perseorangan lelaki, rebah di gelanggang ketika menentang pemain Jepun Kazuma pada perlawanan peringkat kumpulan di Among Rogo Sport Arena.